Baiklah, untuk seleksi pagi pada hari ini, kita akan ke Johor sama dengan DJ Azura. Ya, kita nak dengar apa sebenarnya khabar daripada negeri Johor dan segala perkara-perkara menarik di Johor. Teruskan bersama dengan rakan kita di sana, Azura. Azura, silakan Azura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda semua. Terima kasih kepada Ridwan dan juga Syafika. Okay. Dan bersama-sama saya Azura, Pedora Singilap Kodora Sengari hari nanti. Dan sekarang ini Azura di TV1 untuk ruangan Suat Pagi Malaysia. Suat Pagi Malaysia di saluran berita RTM, My Freeview 123 dan juga TV1. Baiklah Azura, nak kongsikan kepada anda khabar dari Johor. Seramai 260 penduduk Kampung Kurnia, Taman Suria menerima kurniaan bantuan makanan daripada Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar kemarin. Kurniaan bantuan makanan serta sumbangan peribadi menerusi Yayasan Sultan Ibrahim Johor YSIG disampaikan Yang Berhormat Major China Dato'